Sebelum kita mulakan video ni, korang jangan lupa tekan subscribe dan like. Terima kasih. Pelakon cantik Zahira Mac Wilson, 25, sah bergelar isteri kepada pelakon Aiman Hakim Riza, 31, dengan sekali lafaz tepat jam 9 malam di Glam Hall Mercu Mustafa Kamal Damansara. Pasangan itu telah dinikahkan bapa kandung Zahira, Zainul Mac Wilson. Zahira menerima mas kahwin RM300 berserta 5 dulang hantaran berbalas 7 daripada pihak lelaki. Majlis yang diadakan secara tertutup ini dihadiri 200 tetamu terdiri daripada keluarga kedua-dua belah pihak, pengurusan, teman rapat dan rakan media. Zahira meluahkan rasa syukur kerana majlis yang dirancang hampir 6 bulan itu berjalan dengan lancar. Alhamdulillah, sempurna sudah majlis yang saya tunggu. Jujurnya saya agak gemuruh sejak beberapa minggu menjelang majlis ini. Aiman turut menyatakan rasa syukur dan gembira yang tidak terhingga kerana menamatkan zaman bujang dengan wanita pilihan hatinya itu. Alhamdulillah, saya kini bergelar suami dan bermulalah tanggungjawab saya untuk isteri, keluarga dan keluarga isteri saya. Saya berharap semua pihak mendoakan yang terbaik buat ikatan pernikahan kami ini dan semoga ia kekal sehingga ke jannah. Mereka berdua telah mengikat tali pertunangan pada 8 Jun yang lalu selepas 7 bulan menyelami hati budi dan menyulam cinta bersama. Mereka seterusnya akan diraikan dalam majlis resepsi besar yang dikongsi bersama kedua-dua belah pihak keluarga di lokasi yang sama.